Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rajahau. Wanakam. Salam Malaysia Madani, salam perpaduan. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih kepada Puan Yati selaku pengacara majlis yang saya hormati, yang amat berhormat Tun Sri Amiruddin Syari selaku naib presiden Parti Keadilan Rakyat, juga yang amat berhormat Menteri Besar Selangor. Yang saya hormati YB Haji Aminul Huda, Pengerusi Amanah Johor, Pengerusi Pakatan Harapan Johor. Ahli-ahli yang berhormat, Tuan Rumah Ahli Parlimen Keluang YB Wong Suci, khususnya para pimpinan semua yang hadir pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pertamanya saya nak ucapkan terima kasih kepada Haji Aminul Huda YB Wong Suci yang mewakili Amanah dan DAP yang sama-sama dapat hadir dalam majlis kita untuk kita meluncurkan bilik gerakan keadilan bagi pilihan raya kecil N29 Mahkota. Saya percaya ini adalah satu permulaan yang baik untuk kita menunjukkan kesepakatan dalam Pakatan Harapan, di samping kita bersama-sama dengan Barisan Nasional sebagai perpaduan, dan kita masuk ke dalam pilihan raya kecil Dun Mahkota ini sebagai perpaduan. Saudara-saudari sekalian, kita di Johor adalah satu yang unik. Mungkin rakan-rakan tadi dah sebut di Johor ni kita unik sikit. Tapi kalau saya tak sebut ni tak sah. Uniknya kerana Pakatan Harapan di Johor ni ada kerusi dun hanya 12 kerusi dun sahaja daripada 56 kerusi dun. Selebihnya ialah UMNO, Barisan Nasional 2/3. Jadi memang jumlahnya besar perbezaannya. Tetapi sebagai kerajaan bersama, kerajaan perpaduan di peringkat persekutuan, maka kita di Johor juga bersama-sama sebagai kerajaan perpaduan, Barisan Nasional dan Pakatan Harapan mendukung dan menyokong calon Barisan Nasional untuk PRK Dun Mahkota. Jadi kita ada tanggungjawab, saudara dan saudari sekalian. Kita ada tanggungjawab untuk kita memenangkan calon Barisan Nasional. Walaupun situasi di Johor ni unik, kita ada kerja tanggungjawab kita. Sudah ada perancangan, sudah ada pembahagian tugas, dan saya nak umumkan di sini, mungkin belum umum daripada pengerusi, mungkin timbalan pengerusi dah sebut, saya tak pasti, tapi saya nak umumkan di sini supaya semua anggota keadilan terutamanya dari Johor dan daripada luar tahu, untuk pilihan raya kecil Dun Mahkota ini, pengarah operasi bagi pihak keadilan di Keluang ini ialah saudara Hamid sendiri, saudara Hamid Ketua Cabang Keluang. Ada pengarah operasi daripada Amanah, ada pengarah operasi daripada DAP, dan kita bekerjasama dengan Barisan Nasional, dengan bahagian UMNO, bahagian Keluang di sini. Saudara dan saya sekalian, sebab itu kita tumpu kepada pilihan raya kecil. Kita tumpu untuk ambil kesempatan daripada pilihan raya kecil ini untuk kita mengukuhkan dan menstabilkan kerajaan perpaduan. Kita ambil kesempatan daripada pilihan raya kecil ini untuk kita mendukung kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan kita juga mahu supaya negeri Johor maju, negeri Johor juga naik kerana adanya kepimpinan persekutuan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri.
Jadi naratif kita sebagai Parti Keadilan, sebagai Pakatan Harapan ialah untuk kita bersama kukuhkan perpaduan, bersama tegakkan keadilan, bersama majukan negara dan negeri Johor. Itu yang kita akan bawa. Dan bagi saya, kita lakukan ini, semua yang kita lakukan mestilah demi rakyat, demi rakyat. Dan saya minta rakan-rakan untuk nanti turun bantu, mungkin ada dari Johor, mungkin ada dari luar Johor, ikut pembahagian tugas yang telah ditentukan. Untuk makluman semua, Pakatan Harapan kita ditugaskan untuk menjaga 7 PDM. Parti Keadilan Rakyat kita jaga 2 PDM, iaitu PDM Bandar Tengah dan juga Taman Ilham. 2 PDM. 3 PDM dijaga, 2 PDM dijaga oleh Amanah dan 3 PDM dijaga oleh DAP. Kita jaga 7 PDM, selebihnya oleh Barisan Nasional. Tetapi kami dalam Pakatan Harapan percaya dan yakin Barisan Nasional juga akan beri ruang untuk kita berkempen bantu mereka di kawasan-kawasan PDM yang lain. Sebab saya rasa kita juga ada tarikan-tarikan yang tertentu untuk orang Melayu juga, supaya mereka juga boleh memberikan sokongan kepada kemenangan calon. Jadi saya harap insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, kita lakukan ikut tanggungjawab, kita lakukan ikut tugas. Kita punya tanggungjawab sebagai Parti Keadilan Rakyat, kita kena menangkan 2 DM yang kita jaga. Boleh? 2 DM yang kita jaga ni kita kena menangkan. Lain-lain tu kita akan bantu untuk menangkan juga, termasuk di kawasan PDM yang dijaga oleh DAP, oleh Amanah dan juga oleh Barisan Nasional. Dan saya percaya sikap kita bila masuk dalam pilihan kecil ini bukan sikap yang sombong. Tidak boleh sombong. Jangan apa dia panggil bertindak secara apa dia panggil ni, secara mewah. Kalau boleh ni, kalau ni cakap depan MB ni, kalau boleh escort tu tak ada, Datuk Seri. Ah, benda kurangkan sebab sini trafik teruk ni. Betul eh, orang keluar tahu. Dahlah banyak traffic light kan, lepas tu banyak kereta. So kadang-kadang kita kurangkan lah. Nanti bila kempen kita kurangkan ataupun kita tak ada kan. Kalau boleh ya, yeah? Sebab saya rasa biar kita bertindak secara tawaduk, secara rendah diri, kita jumpa pengundi-pengundi, cerita baik-baik dengan mereka bahawa kita di sini untuk menaikkan calon yang bertanggungjawab, calon yang amanah, calon yang jujur, yang akan memastikan kepentingan rakyat itu ditegakkan dan dibawa kepada martabat yang lebih tinggi. Itu saya rasa sepatutnya kita, cara kita. Kalau kita masuk kerana kita kerajaan persekutuan, kerana kita kerajaan negeri, saya bimbang mereka akan ambil kesempatan. Lawan kita akan ambil kesempatan daripada kesombongan itu. Kita tak perlu sombong, kita tak perlu tunjukkah. Tetapi kita tunjukkan mesej kita. Kita tunjukkan cara sikap kita untuk membantu berkhidmat kepada rakyat. Apa dasar kita boleh cerita, apa cara pelaksanaan kita boleh cerita. Tetapi kita tak perlu sombong dengan kaedah dan cara kita untuk sampaikan mesej itu kepada rakyat. Saya rasa insyaAllah di pihak Barisan Nasional pun dia akan fikir perkara yang sama. Sebab itulah yang berlaku di negeri, saya difahamkan. Mereka tak buat ceramah gah-gah, mereka tak buat ceramah besar, tapi mereka pergi jumpa pengundi seorang-seorang, masuk kampung. Ini juga yang saya harapkan di peringkat keadilan kita, kita buat cara yang macam tu. Ini untuk terutamanya kalau dengan kaum orang Melayu, tapi mungkin dengan kaum bukan Melayu berbeza. Tapi itu kita serahkan kepada kawan kita daripada DAP untuk menasihatkan kita bagaimana cara kita untuk kita bersama-sama dengan yang bukan Melayu. Sebab mungkin cara untuk pergi rumah ke rumah tu berbeza untuk mereka. Kita kena buat mungkin ada makan-makan sikit dan sebagainya. Tapi insyaAllah itu saya serahkan kepada nasihat daripada rakan-rakan kita daripada DAP dan juga setengah-setengah daripada kawan-kawan kita anggota keadilan sendiri yang juga memahami bagaimana untuk kita mendepani pengundi-pengundi yang bukan Melayu. Jadi sedara